Kembali lagi bersama Bola Bulat. Sadil Ramdhani akan terus kekal bersama Sabah FC. Pemain sayap Indonesia, Sadil Ramdhani memberi bayangan kuat beliau akan terus kekal di Liga Super bersama Sabah FC musim depan. Beliau berkata, walaupun tawaran dari Eropah masih ada, beliau menerima banyak sokongan untuk terus kekal bersama pasukan itu. Buat masa sekarang boleh jadi saya akan terus kekal di Sabah lagi untuk musim depan kerana apapun yang berlaku saya sentiasa menerima sokongan daripada ketua jurulatih, Ong Kim Swee. Selain itu, saya juga menerima sokongan daripada Presiden, Bong Mokhtar, Firdaus, CEO, Marzuki, pengurus, dan pemain lain untuk kekal. Sadil berkata beliau mahu fokus kepada kejohanan Piala AFF terlebih dahulu sebelum memuktamadkan perkara itu. Dalam pada itu, beliau berkata tidak mahu terlalu berfikir mengenai persiapan menentang Thailand dan hanya akan mengikut apa yang diarahkan oleh ketua jurulatih, Shin Tae-yong. Sadil juga berkata beliau amat bersyukur dapat mencatat kemenangan besar ke atas Brunei. Indonesia menang besar 7-0 hasil jaringan Syahrian Abimanyu, Dendi Sulistiawan, Eji Maulana Vikri, Elijah Spasojevic, Ramadan Sananta, Mark Anthony Klok dan Yaakob Sayuri. Terima kasih kerana sudah menonton dan jumpa lagi di video yang seterusnya.